Suhaizan Kayat daripada Parti Pakatan Harapan, bilangan undi 48,287. Dengan ini saya mengisytiharkan Suhaizan Kayat dari Parti Pakatan Harapan telah dipilih sebagai ahli Dewan Rakyat bagi bahagian pilihan raya P161 Pulai. Dengan majoriti lebih daripada 18,000 itu, ini adalah satu majoriti yang meyakinkan, ya. Meyakinkan kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, ya. Dan kalau dibandingkan dengan majoriti yang lepas memanglah kecil, tetapi pilihan kecil ini turnout yang kecil sekitar 47%, ya, berbanding yang lepas. So saya rasa ini adalah satu majoriti yang meyakinkan. Dalam pilihan raya kecil pula ini, kami mengadakan hubungan yang sangat erat, ya, dan kerjasama setiap hari, ya, dipimpin oleh pimpinan-pimpinan besar daripada Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, ya, bagi kemenangan ini. So ini menggambarkan bahawa perpaduan dalam kerajaan perpaduan ini telah diterima baik oleh masyarakat khususnya di Johor, dan saya kira ianya akan juga memberikan kesan yang baik kepada seluruh negara. Kenapa rakyat perlu mengundi dan memberi sokongan kepada kerajaan perpaduan? Untuk kestabilan. Dengan kestabilan itu akan mewujudkan keadaan dalam negara yang lebih baik, ekonomi yang lebih baik, pelabur-pelabur akan datang ke negara kita. Jadi itulah demi asasnya. Saya kira bukan simpati lah, tapi lebih kepada keperluan untuk kestabilan negara lah.